Tuan-tuan sekalian, manusia yang mula-mula yang mencipta kapal yang sungguh besar ialah Nabi Nuh AS. Dan setelah itulah dia turun kepada manusia sampai kepada hari ini. Teknologi buat kapal. Dan dalam sirah menyebutkan sebelum Allah Ta'ala mengajar Nabi Nuh buat kapal pula tengah-tengah darat. Kaum dia semua pakai perli. Ni apa Nuh? Orang kalau nak buat kapal pun orang buat tepi laut. Orang tak buat tengah darat. Nah, yang keduanya tuan-tuan sekalian, sebelum dia buat kapal itu, Allah Ta'ala suruh dulu tanam pokok. Kita selalu baca sirah tu dia tulis kapal kan. Sebelum beratus tahun, sebelum 100 tahun lebih, sebelum, tuan-tuan boleh baca dalam sirah, dalam tafsir pun ada cerita Allah Ta'ala suruh tanam pokok. Nabi Nuh sendiri pun tak tahu untuk apa dia tanam pokok balak, pokok yang sesuai. Jadi Allah Ta'ala mengajar daripada A sampai Z dari segi kayu yang sesuai untuk dibina kapal dan sebagainya itu. Dan kapal itu pula fi maujin yang boleh merentasi, kata Allah, ombak setinggi gunung. Maujin kaljibal dia panggil. Ombak seumpama dia panggil gunung. Manakala kapal itu lekeh lah, dia tak akan tahan, tak akan mampu untuk jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mana itu semua adalah, orang kata apa, jangan ingat bahasanya, sebab itu tamadun, sebahagian pengkaji menyatakan bahawa tamadun manusia ini diasaskan oleh Nabi. Macam kita lah, tamadun hari ini diasaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Dia datang daripada Al-Quran. Dan cuma orang Barat hari ini dia ambil alih, sebab orang Melayu, orang Islam mungkin alpha. Untuk sementara inilah, maka orang Barat yang ambil alih tamadun itu. Dan insya-Allah selepas ini akan diwarisi semula oleh orang Islam. Ayat-ayat Jawahir, iaitu ayat-ayat mengenal Allah, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharain amin. Ada 8 ayat, yaitu khalaqas samawati wal ard, firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Khalaqas samawati bighairi 'amadin tarawnaha. Dia, yakni Allah, menciptakan as-samawat, lapisan langit, semua lapisan langit, bighairi 'amadin, tanpa tiang, tarawnaha, yang kamu melihatnya. Wa alqa fil ardi bighairi 'amadin tarawnaha. Jadi ada dua yang dapat difahami. Sama ada tanpa tiang yang kamu melihatnya, makna sebagaimana kamu lihat. Langit ini seperti mana bumbung tapi tidak ada tiang. Dan boleh juga ditafsirkan tanpa tiang yang kamu melihatnya tapi hakikatnya ada tiang. Yang cuma kamu, mana ada maksud ada tiang di sini, maknanya ada, kerana tujuan tiang itu adalah untuk menampung apa yang dari atas itu daripada jatuh. Jadi kamu melihat seperti tidak ada tiang, tapi pada hakikatnya ada tiang. Wa alqa fil ardi rawasiya, dan dia meletakkan gunung ganang di permukaan bumi. Rawasiya yakni jibalan, gunung ganang. Antamida bikum, supaya bumi itu tidak menggoyangkan kamu. Kata ulama dalam tafsir, tamida itu taharrak, ay li'alla tataharrak, supaya bumi tidak bergoncang. Wa bassa fiha min kulli dabatin, dan dia memperkembangbiakkan
padanya, yakni di atas bumi, segala macam jenis binatang. Wa anzalna minas sama'i ma'an, dan kami juga, kata Allah, yang menurunkan air hujan. Fa ambatna fiha, lalu kami menumbuhkan padanya, yakni pada bumi, di atas bumi itu, min kulli zawjin karimin, ya, segala macam tumbuh-tumbuhan yang baik, ya, karimin ay sinfin hasanin, yang elok, yang indah. Jadi tuan-tuan sekalian, daripada awal kita baca ayat Jawahir ini sampaikanlah pada ayat pada pagi ini, tidak putus-putus Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kebesaran Dia yang ada di atas muka dunia ini, sama ada di langit ataupun di bumi, supaya manusia ini memerhati kejadian Allah, ya, kejadian Allah Subhanahu wa taala yang diberi beberapa istilah dalam pengajian ilmu tauhid ataupun ilmu akidah. Ada ketika ulama menyebutkan dengan istilah af'alullah, perbuatan-perbuatan Allah, perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Dan ada ketikanya disebut dengan al-hawadis, iaitu Allah bersifat dengan qadim, ada pun makhluk bersifat dengan hadis, yang baru. Jadi setiap yang baru itu adalah perbuatan Allah, hasil daripada perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak dicipta, yang tidak dibuat hanyalah Allah saja. Allah SWT satunya makhluk, Allah SWT satunya zat, dan zat yang mana yang sedia ada. Yang lain itu semua diciptakan, dijadikan, ataupun kita sebut sebagai kejadian, dan sudah tentu dia adalah baharu. Alam tarau anna Allah sakhara lakum. Kemudian dalam ayat yang berikutnya, ayat 20, Allah SWT berfirman, alam tarau, tidakkah kamu memerhatikan, anna Allah sakhara lakum, bahawa Allah telah menundukkan bagi kamu, yakni manusia, ma fis samawati wa ma fil ardh, segala yang di langit dan juga segala yang di bumi, ya, untuk kepentingan kamu. Wasbawa alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah, dan Dia menyempurnakan nikmatnya untuk kamu, nikmat lahir dan batin. Kata ulama dalam tafsir, nikmat lahiriah iaitu Allah menciptakan kamu dengan rupa paras yang elok, ya, dan juga dengan taswiyatul a'dha, dengan anggota yang serasi, yang seimbang. Ya, kalau kita perhati manusia ini berjalan, berdiri tegak, panjang tangan dia pun elok, dengan tubuhnya, dan kemudian segala-galanya elok, sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, sesungguhnya kami menciptakan manusia dalam seelok-elok dan taqwimin, seelok-elok kejadian ataupun pembentukan. Itu dia panggil nikmat zahir. Wa batinah, dan juga kami menyempurnakan, Allah menyempurnakan kepada kamu nikmat yang batin, ya, kata ulama dalam tafsir, iaitu dengan memberi ma'rifah. Allah memberi ilmu, ma'rifah, sehingga manusia yang dapat mengenal Allah Subhanahu wa taala, dan sekaligus mengenal diri sendiri. Wa minan nasi man yujadilu fillahi, tetapi di antara manusia ada yang membantah berkenaan dengan Allah, bi ghairi ilmin, tanpa ilmu, iaitu membantah semata-mata kerana mengikuti nenek moyang yang dulu. Membantah apabila
Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan Rasul menyampaikan kalimah tauhid la ilaha illallah sebagaimana dalam ayat yang masyhur yang dibaca oleh alim ulama kita, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Dan tidak kami memutuskan sebelum engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang rasul pun melainkan kami wahyukan kepadanya bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan aku, kata Allah. Jadi semua rasul ini diutuskan oleh Allah untuk menyampaikan kalimah yang sama, iaitu la ilaha illallah. Maka fa'buduni, maka hendaklah kamu menyeru sekalian umat kamu supaya hendaklah kamu sekalian menyembah aku saja, jangan menyembah yang lain daripada aku. Tapi kata Allah, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Dan di kalangan manusia ini ada yang suka membantah tentang Allah, yakni tentang keesaan Allah, tanpa ada sebarang hujah, tanpa sebarang ilmu, dan semata-mata nak mengekalkan apa yang sedia ada. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, semua benda atas muka dunia ini perlu disemak agar selari dengan Al-Quran dan juga sunnah ataupun syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita sendiri pun kena semak selalu. Jangan berpada dengan apa yang ada. Sebaliknya perlu disemak, kerana bila kita dihisap di hadapan Allah Ta'ala nanti, kalau silap dah tak boleh nak buat apa dah. Yang ramai orang sembahyang silap, baca pun silap, nak akidah pun silap. Kerana apa? Kerana tak mahu nak semak. Bila nak semak ini, maka sebab itu kita sebut banyak kali tuan-tuan sekalian, dalam ilmu agama ini dia ada ulama dia, dan dia ada kitab dia, disebut dengan mu'tamad. Ulama-ulama yang mu'tamad, imam-imam mazhab dan sebagainya, kitab-kitab yang mu'tamad. Kita mesti belajar sama macam orang dulu belajar, mesti mengaji sama macam orang dulu mengaji, kerana kita ni bukan kita yang mula, kita ni hanya menyambung saja. Jadi sebab itu dia tak boleh mengaji kitab-kitab yang pelik. Ni ada setengah orang ni dia suka benda pelik. Dia tak ada, dalam agama dia tak boleh pelik. Kalau ada ustaz yang mengajak benda pelik, biar dia sorang-sorang saja, biar dia pelik sorang-sorang. Jadi sebab itu kita patut tengok kitab Tok Guru ni di pondok ke di mana-mana ke, dia jarang ubah. Kalau mazhab Syafi'i, mengaji mazhab Syafi'i, dia ada kitab dia. Dia ada Matan Abi Syuja' ke Safinatun Najah dan sebagainya. Kerana kitab itu dah dipelajari berzaman-zaman, berkurun-kurun. Kalau takdir kata ada silap pun, maknanya boleh dah diperbetulkan oleh syarah dan sebagainya. Jadi sebab itu kitab orang yang kemudian ini, baru-baru ni, sebagai tambahan-tambahan saja, sebagai backup saja, tak boleh jadikan sebagai teras. Wala hudan, membantah tentang Allah, tentang kisah Allah tanpa ilmu atau petunjuk. Wala kitab munir, dan tanpa kitab yang memberi penerangan. Jadi dalam pengajian pun yang kita cari tiga ni lah. Ilmu satu, yang kedua petunjuk hidayah, dan yang ketiganya adalah kitab yang memberi munir, yang memberi petunjuk. Jadi alim ulama mengarang kitab-kitab pun tujuan mereka adalah untuk memberi ilmu kepada kita, memberi petunjuk, dan juga untuk mendekatkan kita dengan kandungan kitabullah, untuk memahamkan kita Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lillahi ma fis samawati wal ard, innallaha huwal ghaniyyul hamid. Dan kepunyaan Allah, tidak ada dana, kepunyaan Allah lah segala yang di langit dan juga di bumi. Jadi kepunyaan ini, apa makna kepunyaan tuan-tuan sekalian? Apa makna kepunyaan Allah? Kata ulama, tiga. Jadi segala yang di bumi ini milik Allah, iaitu dia adalah di bawah kekuasaan Allah. Itu yang pertama. Dan segala yang ada di langit dan bumi ini tidak
Tidak ada sesuatu yang terkecuali daripada kekuasaan Allah ataupun milik Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ciptaan Allah. Segala yang ada langit dan bumi ini tidak ada satu pun yang bukan ciptaan Allah. Dan yang ketiganya, hamba Allah, terpaksa tunduk kepada takdir dan juga ketentuan Allah. Walaupun dah diciptakan, tapi dia tidak boleh bergerak bebas. Dia tertakluk dengan takdir, ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna lillahi, kepunyaan Allah. Inna Allah huwal ghaniyul hamid. Sebab apa? Sebab kata Allah, kerana sungguhnya dia saja, ini Allah, Allah sajalah yang maha kaya. Yang maha kaya, kalau kita mengaji dalam sifat 20 itu, qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah saja yang berdiri sendiri, yang tidak bergantung kepada yang lain. Itu dipanggil maha kaya. Kalau dalam surah Al-Ikhlas pula disebut As-Samad. As-Samad itu iaitu Tuhan yang mana zat yang ditujukan oleh makhluk untuk mendapat keperluan masing-masing. Kerana makhluk ini miskin. Ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Wahai sekalian manusia, kamu semua adalah fakir kepada Allah. Fakir makna berhajat kepada Allah. Dan Allah sahajalah yang maha kaya lagi maha terpuji. Al-Hamid, Al-Ghaniyyu, kata ulama dalam tafsir Jalalain, kata dia yang maha kaya di sekalian makhluk. Al-Ghaniyyu an khalqih, yang maha kaya dari sekalian makhluk. Al-Hamidu, yang maha terpuji fi sun'ih, dalam segala ciptaannya. Mana semua ciptaan Allah ini dan semuanya berhikmah, termasuk perkara-perkara yang tidak disukai oleh manusia, dan termasuk perkara-perkara yang mana dia tak redha. Ada ciptaan Allah ini yang mana Allah Ta'ala tidak redha, tapi ada hikmah kenapa dia ciptakan. Sebagai contohnya kekufuran. Kenapa ada orang kafir? Adakah Allah Ta'ala suka, Allah Ta'ala redha dengan orang kafir ini? Tidak, Allah tidak redha. Allah marah, Allah benci. Tapi kenapa dia ciptakan? Ada hikmah. Al-Mahmudu fi sun'ih. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini, dia sentiasa terpuji. Segala yang dia lakukan semuanya elok, semuanya baik. Tidak ada hikmah, walaupun pada luarannya nampak seperti menyusahkan manusia, mudaratkan dan sebagainya. Wala anna ma fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru. Dan seandainya, ini mentafsirkan maha kaya dan juga maha terpuji. Seandainya pohon-pohon di bumi dijadikan pena, aqlamun, qalam mana pena, dan laut menjadi tinta, wal bahru yamudduhu, menjadi tinta, ditambahkan lagi kepadanya, kepada air laut yang sedia ada itu, untuk menjadi dakwat. Dan seluruh ranting-ranting pokok di atas muka dunia ini dijadikan sebagai pen. Sebab orang dulu dia pakai dakwat celup, pen tu dia runcingkan, kemudian dia celup dalam dakwat, dia tulis, agak dipanggil agak lambat, agak sukar, tapi penulisan orang dulu lagi banyak daripada orang lain. Penulisan ulama dulu lagi banyak daripada orang sekarang. Imam An-Nawawi rahimahullah meninggal dalam usia 41 tahun. Tapi kata alim ulama yang hidup pada zaman hari ini, kalau kita dikurniakan umur 120 tahun dan kita tidak melakukan yang lain melainkan membaca saja, tak sempat nak habis karya Imam Nawawi yang dia tulis dalam usia dia 41 tahun. Dia meninggal muda, 40-an lebih lah dia meninggal.
Itu tak termasuk lagi karya Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali dia ada satu karya yang hilang ketika mana Baghdad dilanda oleh Mongol, iaitu tafsir, ada 40 jilid. Tak sampai ke ini, tapi ada dalam ditulis, dicatat 40 jilid. Kalau sampai, maknanya boleh tengoklah tafsir Imam Al-Ghazali. Jadi karya dia cukup banyak lah, tuan-tuan sekalian. Usia mereka sangat berkat, walaupun kertas pun tak meriah, tak sebanyak hari ni. Pen pun maknanya setiap kali nak tulis tu kena celup tulis, kemudian celup lagi tulis, celup tulis. Orang dulu dia tulis dulu, kemudian dia repeat pula, tuan-tuan sekalian. Tanda apa yang perlu ditambah, apa yang perlu pindah. Dia tak macam komputer hari ni. Kemudian tuan-tuan sekalian, akhir silas dia panggil tabid, pemutihan dia panggil. Salin semula daripada awal sampai habis. Yang telah ditanda perlu tambahan, ini silap macam itu. Bila dah pemutihan tu dia kena salin daripada awal sampai habis. Salin daripada awal sampai habis. Dan setiap Imam Malik rahimahullah, dia salah seorang guru yang dia tak akan mengajar kalau tidak ada kitab. Ini kalau macam orang kata apa, yang bawa mata telinga saja, Imam Malik dia tak ajar. Jadi sebab itu setiap anak murid yang nak mengaji tu mesti salin kitab dulu, ataupun pergi jumpa dengan khattat, dia panggil nusakh, orang yang salin 2-3 bulan baru habis, baru selesai. Jadi orang zaman dulu memang semangat mereka lebih hebat daripada orang zaman hari ini. Dari segi hafalan pun hebat, dari segi penulisan pun hebat juga. Jadi Allah Ta'ala menyebutkan, seandainya pohon-pohon di bumi menjadi pena dan laut menjadi tinta, ditambah lagi, tak cukup dengan air laut dan sedia ada itu, ditambah kepadanya lagi 7 laut yang lain, 7 kali ganda lagi. Sesudah keringnya tadi, air laut sedia ada itu digunakan sebagai dakwah, kering, ditambah lagi dan 7 kali lautan lagi, nescaya tidak akan habis ditulis kalimat Allah. Tidak akan habis ditulis kalimat Allah Ta'ala. Apa makna kalimat Allah Ta'ala di sini? Kata ulama dalam tafsir, iaitu ilmu Allah. Kalau segala jenis ranting-ranting pokok dan dakwat, yang lautan menjadi dakwat, ditambah 7 kali ganda laut lagi untuk memilih ilmu Allah dan juga hikmah Allah. Ini kalimat hikmah, maknanya kita renung, dapat satu hikmah tulis, satu hikmah tulis, satu hikmah tulis, tak akan habis, kata Allah. Dan juga termasuk makna kalimatullah juga ialah apa yang Allah Ta'ala wahyukan kepada malaikat dia dan juga rasul-rasulnya, termasuk yang tertulis, yang tersurat di Lauhul Mahfuz, tak akan habis. Itulah Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, orang dulu menjadi hebat kerana dia bersama dengan Allah Ta'ala. Dia mengkaji ilmu Allah. Dia tidak mengkaji ilmu manusia. Dia mengkaji ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Inna Allah Azizun, Maha Perkasa, tidak ada yang dapat menewaskannya. Hakimun, Maha Bijaksana dalam segala ketetapan dia. Ma khalqukum wala ba'tsukum. Ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala ni ada dua, dia panggil. Satu, ketetapan dari sudut penciptaan. Yang keduanya adalah ketetapan dari segi syariat. Dan semuanya adalah bijaksana, kerana dia Tuhan yang Maha Bijaksana. Jadi kejadian Allah semuanya berhikmah, dan juga segala syariat Allah, hukum hakam, undang-undang yang ditetapkan oleh Allah, semua juga adalah bijaksana. Jadi sebab itu orang yang merenung, orang yang rajin merenung kejadian Allah, dia akan dapat ilmu. Dan orang yang merenung
syariat Allah, wahyu Allah pun dia akan dikurniakan ilmu oleh Allah Ta'ala, ilmu dan kebijaksanaan. Dia orang Melayu pun dia pandai bagi bahasa kat kita, bijaksana, bukan bijak sini. Mana bijaksana tu maknanya menggambarkan kepada orang yang berfikiran jauh, dan tidak ada yang melebihi daripada Quran, kerana Quran bawa kita kepada ilmu yang melepasi alam, dipanggil al-mulk. Dalam falsafah dia panggil, dia ada dua, alam al-mulk, alam malakut. Alam bawah bulan dia panggil, alam bawah langit pertama dia panggil alam al-mulk, alam syahadah, alam yang dapat difahami oleh panca indera. Dan ada di sana alam malakut, alam di sebalik yang melepasi alam syahadah ini, alam malaikat, alam arash dan sebagainya. Kalau bahasa Imam Al-Ghazali, kalau Allah Ta'ala, kalaulah hati kita ini berada betul-betul dengan Lauhul Mahfuz, maka kita akan mengenali setiap perkara dengan hakikat yang tepat 100%. Kerana semua benda yang berlaku di alam ini 50,000 tahun, sebagaimana Rasulullah sebutlah hadis, 50,000 tahun sebelum Allah menjadikan segala langit dan bumi, Allah telah memerintahkan dan segala-galanya ditulis di Lauhul Mahfuz. Dan itulah yang iblis, jin, dia cuba nak curi naik atas sana, nak tengok apa yang telah tersurat di Lauhul Mahfuz. Kemudian dia nak cerita dekat kawan-kawan dia lah di atas muka dunia ini. Sebab siapa saja yang boleh mengetahui dengan tepat apa yang tersurat di Lauhul Mahfuz, maka tindakan dia itu pasti akan betul. Pasti akan betul. Jadi sebab itu hati yang terang saja dipanggil pantulan, konsep pantulan. Mana hati manusia ini, mana kalau yang terpantul itu ialah apa yang menjadi hakikat Allah SWT sebagai yang tersurat di Lauhul Mahfuz, maka itu dipanggil mukasyafah. Macam kita dah sebut kata kasyaf. Itu bukan makna orang kita ni sekarang ni bila dia sebut kasyaf ini, makna seolah macam dia melepasi ilmu syarak. Bila dia berada pada tahap ilmu itu, dia tak terikat lagi dengan syariat. Tapi kalau tuan-tuan sekalian baca dalam kitab Ihya Ulumuddin, ilmu mukasyafah ini ilmu di mana Allah Ta'ala mendedahkan kepada kita rahsia syariat itu sendiri. Sebagai contoh dalam Quran, Allah Ta'ala sebut tentang dia dalam Quran, mana kita dapat ilmu melalui ilmu al-yaqin. Tapi kalau Allah Ta'ala nak bagi dekat kita ni, kita akan mencapai haqqal yaqin, dia panggil. Keyakinan yang kita rasa sendiri, kita tengok sendiri. Allah Ta'ala singkap tabir daripada dia, tentang syurga, tentang neraka, tentang alam kubur dan sebagainya. Jadi bukan satu benda, bukanlah ilmu yang asing daripada Quran dan juga hadis, tapi ilmu yang mendedahkan rahsia Al-Quran dan juga hadis itu sendiri. Itu makna ilmu mukasyafah. Ilmu yang mana tidak boleh diajar oleh mana-mana guru, tidak ada dalam mana-mana universiti. Ilmu itu adalah ilmu direct daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi mendedahkan rahsia syariat. Bukan ilmu baru yang bawa manusia melepasi daripada syariat, tidak. Kemudian, jadi maknanya orang yang dapat ilmu kasyafah ini, dia akan mencapai jiwa mutmainnah, an-nafsul mutmainnah, yang selalu kita terjemah jiwa yang tenang. Jadi tenang ni kali gitu, saya ustaz, saya dah dapat jiwa yang tenang. Macam mana tenang? Saya tak ada susah-susah apa. An-nafsul mutmainnah sebenarnya ialah jiwa yang teguh, yang tetap dalam keyakinan. Jiwa yang teguh, yang tetap dalam keyakinan, tidak ada keraguan, seberang keraguan lagi. Seolah-olah dia anta'budallaha ka'annaka tarahu. Sebagaimana Nabi sebutlah hadis, kamu melihat, kamu beribadah kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Jadi mana tidak ada lagi keraguan. Kita hari ini tuan-tuan berselian bila solat, baru ni pun ada seorang tanya macam mana nak khusyuk dalam solat.
Bila sembahyang saja, walaupun tubuh berada di hadapan Allah Ta'ala, tapi jiwa kita tidak bersama dengan Allah. Itu satu sebesar-besar tanda bahwasanya kita belum mencapai jiwa yang tetap. Dan jiwa kita ni masih lagi berbolak-balik, dia panggil apa? Nafsul lawamah dia panggil. Dan maknanya tak stabil dia panggil. Turun naik graf dia itu. Jadi sebab itu jiwa yang mutmainnah ini yang paling teguh bukan malaikat. Yang jiwa para anbiya, para nabi, kerana jiwa dia itu sentiasa naik. Dia punya akidah dia itu sentiasa bertambah. Malaikat ni dia selari je. Dia selari saja sebab dia tidak ada nafsu, tak ada ujian, dia selari. Dulu kini selama-lamanya sama. Tapi para anbiya dia sentiasa bertambah iman dia. Begitu juga para awliya Allah salihin dan sebagainya. Kemudian Allah Ta'ala sebut tidaklah Allah menciptakan dan bangkitkan kamu dari dalam kubur itu, melainkan hanya seperti menciptakan dan bangkitkan satu jiwa sahaja, iaitu kun fayakun. Dengan kun fayakun, bukan melalui proses fasa demi fasa. Kebangkitan semula berlaku dengan sekaligus. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahidah innallaha sami'un basir. Kita tuan-tuan sekalian boleh saja nak baca terjemahan saja ni, tapi sayanglah bila tak baca teks tu tak dapat pahala 10. Jadi bila kita baca Quran ni, bila kita baca tu dia dapat 10. Boleh kalau kita nak mengaji, nak baca terjemahan makna saja tu boleh, tapi sayanglah bila masa pun tuan-tuan sekalian Quran ni dia kita baca tu ambil pahala baca tu. Kemudian alam tara anna Allah yulijul lail, tidakkah kau matikan bahawa sungguhnya Allah dia telah yuliju yudkhilu laila fin nahar, memasukkan malam ke dalam siang dan memasukkan siang ke dalam malam. Kata ulama iaitu boleh ada dua maksud. Yang pertama, bagi kita perhatikan setiap hari Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan pergerakan di tempat yang sama. Kerana malam dan siang ini dia wujud di tempat yang sama. Sebagai contohnya, mana kita hidup begitulah di bumi yang sama, malam siang. Jadi yulijul laila fin nahar, mana perubahan. Dialah yang mengubah malam kepada siang, siang kepada malam, iaitu muka bumi ini akan melalui peredaran siang dan malam. Tafsiran yang kedua kata ulama, iaitu bagi negara-negara yang ada musim sejuk, musim panas. Ada ketika siang panjang, ada ketika siang pendek. Jadi sebab itu kita perhati khususnya pada musim sejuk, siang pendek. Kalau kita puasa di Timur Tengah, tuan-tuan sekalian, dia ada dua musim. Kalau kena puasa pada musim sejuk ni memang tak rasa apa, pendek. Subuh, Zuhur, Maghrib pukul 6. Pukul 6, 5.30 dah Maghrib dah. Jadi begitulah juga. Allah Ta'ala mengikut musim peredaran siang dan malam ini. Kemudian wasakhara asy-syamsa wal qamar, dan Allah menundukkan matahari dan bulan. Menundukkan matahari dan bulan, kullu yajri ila ajalin musamma, di mana masing-masing berjalan sampai kepada waktu yang ditetapkan. Kata ulama dalam tafsir, iaitu kiamat. Allah menundukkan untuk manusia matahari, bulan, peredaran dan sebagainya ini untuk manfaat manusia. Untuk manfaat manusia. Kita sedia maklumlah tuan-tuan sekalian, kalau matahari ini dia menghasilkan proses fotosintesis, kemudian memberi cahaya kepada bumi, memberi cahaya, memberi
makanan kepada tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Bulan pula ada fungsinya di antaranya untuk peredaran waktu, untuk peredaran waktu dan sebagainya. Dan sungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Kalau bintang pula, kata ulama berdasarkan kepada ayat Quran, dia ada 3 fungsi bintang, iaitu untuk hiasan langit. Yang keduanya, bintang untuk petunjuk musafir, kompas melajari. Dan bintang juga untuk memanah syaitan-syaitan yang ingin mendaki naik ke langit sana, mencuri, melihat apa yang tertulis di Lauhul Mahfuz dan juga apa yang diperbualkan oleh malaikat yang menguruskan urusan langit dan bumi. Dan demikianlah kata Allah, zalika bi anna Allah, karena sesungguhnya Allah dialah yang hak, Tuhan yang sebenar. Sebab itu dia boleh menciptakan semua. Kalau dia Tuhan yang palsu, macam mana yang kamu sembah itu, dia tak boleh cipta apa pun. Sebab dia Tuhannya, dia Al-Haq, dia yang sebenar. Yang lain semua palsu. Sebab itu dia yang sebenar, sebab itu dia yang menentukan alam ini. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Sedangkan apa saja yang mereka seru, yang mereka sembah selain dari Allah, semua itu adalah batil. Wa anna Allah wal aliyyul kabir, dan sungguhnya Allah dialah yang maha tinggi lagi maha besar. Al-aliyyul kabir, yang maha tinggi mengatasi sekalian makhluknya, yang maha besar, yang maha agung. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri. Maha tinggi ni tuan-tuan sekalian. Ini sebagai ilmu lah, sebagai ilmu supaya tuan-tuan boleh beza. Dia maha tinggi, ini yang menjadi perdebatan pada hari ini di antara Asy'ariyah dan juga Salafiyah. Kalau dalam mazhab Asy'ariyah, dia maha tinggi ini kita boleh faham 3. Dia panggil al-ulu. Bila tuan-tuan baca ayat al-ali ataupun sabbihisma rabbikal a'la, maha tinggi. Tinggi ini dia ada 3 maksud. Yang pertama, uluwul al-makanah. Al-makanah yang mana kedudukan, martabat. Sebagai contoh, kita sebut dulu sekali baru kita tengok contoh. Yang keduanya uluwul qahr, tinggi dari sudut penguasaan. Dia boleh paksa orang lain tak boleh paksa dia. Itu ulul al-qahr. Yang ketiga ialah ulul makan, tinggi dari segi tempat. Hak nombor 3 tu yang diperdebat sekarang. Kalau dalam Asy'ariyah, Allah Ta'ala ni tidak sama dengan makhluk. Dia tidak terikat, tidak dipanggil tertakluk dengan tempat dan masa. Kerana tempat dan masa ini adalah dia wujud dengan ciptaan, dia panggil tempat dan masa. Makhluk saja yang terkait dengan tempat dan masa. Sebab itu makhluk, kita sembang siapa pun kalau tentang makhluk, kita akan tanya bila dan di mana. Kita nak jumpa bila? Nak jumpa di mana? Kamu lahir bila? Lahir bila? Kamu lahir di mana? Tidak ada makhluk yang tidak terikat dengan dua. Hatta malaikat. Malaikat duduk di mana? Orang akan tanya, duduk di langit. Jadi begitulah juga tuan-tuan sekalian. Begitulah makhluk. Jadi oleh kerana Tuhan ni dia bukan makhluk, maka dia tidak terikat dengan masa dan tempat. Jadi sebab itu Tuhan tak boleh disebut atas, bawah, kiri, kanan dan sebagainya. Termasuk istilah tinggi dari sudut tempat. Tapi dalam sebahagian salafus salih, dia berlama dulu. Sebab itu kita pada hari ini bila kita bergaduh pun jangan bergaduh lebih-lebih. Terutama sekali dalam perkara yang telah di mana yang orang dulu sendiri pun sudah ada pandangan itu. Di antaranya Imam bin Khuzaimah dan sebagainya, mereka menyebutkan tempat tidak boleh disebut bagi Allah melainkan satu, iaitu tinggi, tapi dengan maksud yang layak bagi Allah. Maknanya tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala itu berada di langit, dia panggil, tapi dengan maksud yang layak bagi Allah, bukan dengan maksud langit macam mana dalam kepala kita tu.
Sebab kalau langitlah masuk kepala kita tu, langit hak mana satu? Kita pada langit kita. Amerika pada langit dia. Jadi Allah Ta'ala berada di langit Amerika kan langit kita. Jadi sebab tu langit dengan maksud yang sesuai bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kalau mengikut mazhab Asy'ariyah, maknanya bukan makna langit, bukan dengan makna langit. Habis makna apa? Wallahu a'lam. Bukan dengan makna langit. Makna apa? Wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan sekalian, kita cerita sikitlah. Benda tu sebenarnya tak perlu pun nak diperbahaskan. Tak perlu pun nak diperbahaskan. Kerana perbahasan itu tidak menimbulkan amalan. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri. Demikianlah. Jadi bila Tuhan Maha Tinggi, dialah Tuhan yang Maha Tinggi dari segi martabat kedudukan dan juga dari segi penguasaan. Dialah yang Maha berkuasa mengatasi sekalian makhluk, dan dialah yang paling tinggi dipanggil dan martabatnya kerana dia mencapai martabat uluhiyah, ketuhanan. Hanya dia saja, yang lain semua adalah berada di martabat ubudiyah dipanggil. Yang semua lain berada di martabat ubudiyah, hamba, dia saja yang menjadi Tuhan. Adapun ulul makan, maka kita yang mazhab Asy'ariyah tidak. Allah Ta'ala tidak boleh kita menyebutkan bahawasanya dia berada di langit ataupun dia berada di tempat yang tinggi dan sebagainya. Dari sebab itu tuan-tuan sekalian, apa saja bahasa tentang Allah Ta'ala ini mesti tepat. Tak boleh kita guna bahasa yang baru yang tidak pernah digunakan oleh salafus salih orang dulu. Kerana kesilapan tentang Tuhan ini boleh membawa kepada kekufuran. Jadi sebab itu kita sebut saja sama macam mana dipanggil salafus salih ataupun ulama-ulama dulu. Sebab itu yang paling baiknya adalah kita belajar saja. Dalam bab akidah ini tentang Allah, tentang akhirat saja, kita belajar saja kitab yang muktamad. Dan kita berakidah sebagaimana akidah orang dulu. Jangan bermudah-mudah nak guna bahasa moden kah, bahasa baru kah dan sebagainya. Yang lain tak apa tuan-tuan sekalian, tapi dalam masalah akidah, kesilapan itu sangat berat. Kesilapan sangat berat. Demikianlah. Dan sungguhnya Allah, tidakkah kamu memperhatikan bahawa sungguhnya kapal itu berlayar di laut dengan nikmat Allah, supaya diperlihatkannya kepadamu sebahagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi kapal dapat berlayar di lautan, tuan-tuan sekalian. Bayangkanlah Allah Ta'ala jadikan air laut ini, dia boleh menampung kapal. Kalau tidak, macam mana manusia nak melintasi lautan? Maka tuan-tuan pun kata, perlukah nak melintasi lautan? Ya, daripada dulu, kini dan selama-lamanya. Kerana ada barang-barang yang hanya boleh melalui laut. Hanya boleh sampai melalui laut. Kapal terbang pun tak boleh. Jadi sebab itu Allah Ta'ala jadikan laut itu mudah untuk dilalui oleh kapal-kapal. Dan ilmu buat kapal ni tuan-tuan sekalian, dia ilham daripada Allah. Tuan-tuan kata betul ke Ustaz? Ilham daripada Allah. Tuan-tuan sekalian, manusia yang mula-mula yang mencipta kapal yang sungguh besar ialah Nabi Nuh AS. Dan setelah itulah dia turun kepada manusia sampai kepada hari ini. Teknologi buat kapal. Dan dalam sirah menyebutkan, sebelum Allah Ta'ala mengajar Nabi Nuh buat kapal pula tengah-tengah darat. Kaum dia semua pakai perli. Ini apa Nuh? Orang kalau nak buat kapal pun buat tepi laut. Orang tak buat tengah darat. Yang keduanya tuan-tuan sekalian, sebelum dia buat kapal itu, Allah Ta'ala suruh dulu tanam pokok. Kita selalu baca sirah tu dia tulis kapal kan. Sebelum beratus tahun, sebelum 100 tahun lebih, sebelum, tuan-tuan boleh baca dalam sirah, dalam tafsir pun ada cerita Allah Ta'ala suruh tanam pokok. Nabi Nuh sendiri pun tak tahu sebab apa nak kena
Untuk apa dia tanam pokok balak lah panggil, pokok yang sesuai. Jadi Allah Ta'ala mengajar daripada A sampai Z dari segi kayu yang sesuai untuk dibina kapal dan sebagainya itu. Dan kapal itu pula fi maujin yang boleh merentasi, kata Allah, ombak setinggi gunung, maujin kaljibal dia panggil, ombak seumpama dia panggil gunung. Manakala kapal itu lekeh lah, dia tak akan tahan, tak akan mampu untuk jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mana itu semua adalah, orang kata apa, jangan ingat bahasanya, sebab itu tamadun, sebahagian pengkaji menyatakan bahawa tamadun manusia ini diasaskan oleh Nabi. Macam kita lah, tamadun hari ini diasaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Dia datang daripada Al-Quran. Dan cuma orang Barat hari ini dia ambil alih, sebab orang Melayu, orang Islam mungkin alpha untuk sementara inilah, maka orang Barat yang ambil alih tamadun itu. Dan insya-Allah selepas ini akan diwarisi semula oleh orang Islam. Kemudian sesungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi semua orang yang sangat sabar lagi banyak bersyukur. Ayat likulli sabarin, sabar untuk mentaati Allah, sabar untuk mengelak daripada maksiat Allah, dan juga sabar dalam berdepan dengan ujian Allah. Jadi bila kita baca ayat-ayat kauniyah ni, tuan-tuan sekalian, yang pertama kita yakin Allah Ta'ala Maha Pencipta, Allah Ta'ala menjadikan sekalian alam ini, maka tidak ada sebab untuk kita tak terima syariat dia. Itu satu. Bila kita melihat ayat-ayat kauniyah ni, tanda-tanda kebesaran Allah di alam ini, kita yakin bahasanya hatta kalau Allah mentakdirkan kita susah pun pasti ada hikmah. Pasti ada hikmah, sebab segala yang dia lakukan di alam ini berjalan dengan berjalan dengan teratur dengan sebab ketentuan dia. Maka bila kita yang beriman ini Allah Ta'ala tentukan dengan ujian kesusahan, sudah tentu ada sebab, ada kebaikan untuk kita. Syakur, dan juga untuk orang yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.